Assalamualaikum, apa kabar semua? Ya sehat, semua sehat. Duduk di rumah, sama-sama kita putihkan rantaian COVID-19. Okey, Yasin tak memeletak pas cerita panjang pasal PKPD dekat Selangor dan sekitarnya. Pak Nenek Dila ingat tak sudah-sudah nampaknya PKP ni. Okey, tak apa, jom kita terus. So, apa pun doakan supaya Malaysia okay, bebas lah daripada belenggu COVID-19 ni. Alright, jom masuk ke skrip. Okay, so siapa yang belum subscribe lagi, Yasemron boleh subscribe dekat YouTube, boleh pi dekat Facebook juga, boleh like, boleh follow Yasemron. Okay, so hari ni Yasemron nak tunjuk cara mudah kita buat FBS dengan berkesan untuk tahun 2021. Okay, sebab interview dia mungkin berbeza sikit batas, sebab Yasemron kita tengok balik daripada 2018 dengan last video Yasemron 2018 dengan 2021 dah beza. Tak banyak lah, tapi mungkin kalau orang baru macam apa benda ni nak buat tak sama tutorial. Haa ni, so isin buat latest punya update lah. Okay, first buka home apa. Oh, by the way, tutorial ni sesuai untuk dalam laptop atau PC saja. Okay, untuk phone nantilah. So, belah kiri ni akan nampak apps manager. Kalau nampak tak nampak, aku tekan see more ni lah. Tekan apps manager. Ui, time nak record lah loading kan. Okay, so pilih apa punya ni lah, tempat apa, add account apa, dan punya page apa yang apa buat tu buat ads lah. Macam Yasin sebab under business, so sebab dalam Yasin Amro lah. Alright, so fully nampak lah kali ni. So first, tekan create kat hijau ni, ambil engagement ni. Yasin ajak basic dah kepada awal sampai habis lah, basic dulu untuk kalau emas nanti-nanti. So ni post engagement, tekan continue. So Yasin nak berterima kasih kepada siapa yang tak skip app, sebab duit dah skip apps tu adalah satu ilmu halang untuk Yasin, dan bagi semangat lah. Kalau apa tak skip app, lagi bersemangat lah Yasin dapat video-video tutorial macam ni, sebab tengok video pun dah free, takkan apps pun nak skip kan. Haa, tu je. Nanti kita buat contoh video panjang pasal tu ni. Okay, so kita buat cara buat FBS pada gue. Simple je. Ni kempen ni kena letak, sebab dia tak wajib, bukan wajib, dia adalah sunat muakkad. Sebab apa? Sebab nak bagi kita tahu kempen apa tengah run sekarang ni. Ha, kalau letak-letak kita tak tahu. So better letak. Best practice adalah letak SMB ni bantai. Duduk kat lantai. So tak dapat santang kan. Ni scroll bawah. Campaign budget ni off. Nanti sini contoh. Tak mau contoh panjang ni. So ambil next. Okay, ini accept. Campaign accept S. Accept ni adalah tempat kita buat setting audience kita. Macam mana audience kita, macam mana audience kita nak, kita nak berapa ringgit target kat situ. Lepas tu macam mana kita nak, berapa ringgit kita nak, berapa ringgit nak letak. Lepas tu ads kita tu nak keluar dekat mana, semua kat situ. Ni saya contoh lah cara-cara dia. First, kalau Yasin RM5 lah paling senang. Sebab apa saya tak RM5 daily? Sebab Yasin tak fikir apa dah. Kalau anak nak tengok ads, nak on tekan on, nak biar. Kalau tak mau tekan off, tu je. Kalau last time kita kena study sikit, sebenarnya sama je, cuma dia boleh tekan last time. Tak payahlah, senang kau nak tahu pasal last time, apa boleh tengok video kat atas. Tadi ni kot, ni ke ni, apa, tengoklah video kat atas ni. So nanti itulah lebih banyak. Saya tak macam tau, tengok lalu. So bajet RM5 dulu. Okay, untuk audience ni part yang paling selalu orang macam, Yasin, apa audience nak letak? Yasin, interest apa nak letak? Yasin, macam mana nak bagi orang tengok iklan kita? Yasin, semua benda Yasin. Pasal audience kat sini jawapan dia. First, apa kena ingat,
pilih living in location. Kita tak mahu lah orang yang travel main masuk. Kalau ambil recently, dia main masuk kawasan tu mungkin dalam berapa jam, tak tahu lah, Facebook boleh detect lah kot. Tak tahu lah berapa jam, tapi dia pergi je kawasan tu, dia dapat iklan kita. Tapi dia hanya melintas je. So rugi, kita tak mahu. Kita nak orang living. Jangan tanya macam mana Facebook boleh tahu. Sebab apa? Hampa kalau hampa on GPS, memang dia boleh tahu lah. Siapa yang rajin off GPS kan? Okay. Itu satu. Kedua, okay. Kalau bajet RM5, sesuai ke nak target Malaysia? Sesuai, tapi tengoklah. Dia boleh pergi berapa 300, kita ambil paling minimum lah. Ada orang kata suruh ambil paling max. Tapi nak place kita ambil minimum 390 je boleh pergi. Sebenarnya bajet ni adalah berapa banyak reach boleh pergi. Kalau letak RM50, RM3,900. Kalau letak RM5,000, itulah cara dia. Maksudnya bajet ni tak ada apa. Bajet ni adalah satu amount untuk nak tengok berapa ramai boleh reach dalam masa satu hari. Ni sebab kita ambil daily, dalam masa satu hari berapa ramai boleh reach. Macam tu. Ni kalau target Malaysia lah. So tak ada masalah target Malaysia. Tetapi logik lah kalau kita nak target Malaysia. Kalau Aldin sikit, kalau RM5 nak target Malaysia, bila nak sampai ke orang yang betulnya? So apa kata kita kecilkan skop. So kita kecilkan skop kepada kata yang saya ambil selangor saja. Okay, 5 juta. Sip, okay lah. Not bad lah daripada tadi 26 juta. Okay, tak apa. Sebab apa saya kecilkan selangor? Sebab macam kata budget kecil, so kita pun try kecilkan skop. And then umur. Okay, umur ni hampa kena study dekat hampa punya page masing-masing. So Yasin Carta ni Yasin Amron punya Liker. Kebanyakannya Liker Yasin Amron ada 25 sampai 65. So me standard lah, paling ramai umur ni 10 tahun. Tak 24. Oh, 25 lah. Tetapi kadang-kadang kalau hampa jual produk untuk sesuai untuk orang yang tu, letak umur tu. Kalau yang sesuai untuk orang muda, letak orang muda. Nak letak open target pun boleh, open audience pun boleh. Tapi open audience tu nantilah saya macam tahu video lain. Sebab apa ada open audience, sebab apa kita ada ni. Ni adalah cara yang saya buat ABX. So hampa kena fikir hampa punya audience umur berapa. Sebab tu kalau boleh hampa tengok balik video yang saya yang wish, tak maaf sesama video saya yang ni lah. Yang mana yang saya banyak cerita pasal cara nak buat avatar, macam mana nak buat audience. Sorry semua. Okay, gender selalunya Yasin letak men, tetapi ikut. Tapi kali ni Yasin saja nak letak olah lelaki perempuan. Ada dua je gender, jangan ada tiga. Tas gender tak ada. Tapi Facebook nanti dia detect unknown. Tak tahulah sebab apa. Mungkin dia letak apa gender not apa, dia tak mau beritahu gender sangat kot. Tak gender all. Okay, detailing target. Ni pun panjang juga nak cerita. Tapi scene cerita basic je. Detail target, banyak cara nak buat. First, kita guna personality, idola, influencer yang power dalam kita punya niche. Satu. Kedua, kita guna place. Ni sesuai untuk kalau ada kedai, ada premise, sesuai guna place. Ketiga, guna general interest. Apa ni tiga? Semua ni, ya Allah. Okay, first, apa maksud si influencer? Kalau macam si seafood ABS, Yasin punya target, Yasin punya, Yasin dah tahu dah. Sebab seafood ABS antara yang seafood bats ni antara yang paling okay Yasin buat. Sebab dia ada tiga seafood, tiga orang influencer yang boleh guna dalam Malaysia yang cerita pasal sosial digital marketing, iaitu seafood ABS, Aizan Osman dengan Irfan Khairi. Yasin dah test tiga-tiga dan Yasin dapat rasa si Poebek ni antara yang paling okey lah. Dia punya audience dia untuk Yasin. Okay. Sebab apa Yasin guna si Poebek? Mesin saya kata sebab dia dah power, dia dah hebat, dia dah influencer dan nama dia pun ada dalam Facebook. Interest ni tak semua orang boleh ada nama. Okay, kalau Najib Asadok, Cik Razak dah ni. Ui, air dia dah buka. Ni ada Najib Razak pun silap. So tak senang-senang boleh masuk dalam ni lah. So kalau dalam siapa yang belajar pasal
tapi siapa pas dia pasal digital marketing confirm akan kena 3 figure ni lah. So kalau esin buat ABS lah yang paling okey. Ni kalau guna personality lah, influencer ke apa nama, saya tahu apa nama term ni, tapi guna nama orang yang betul-betul power sat. Esin power sat ni. Okey, sambung balik. Ah, itulah bahana kalau apa nama? Apa nama? Buat live, buat ni waktu pagi. Okey. So, yang tadi personality mana? Okey. Sini kata delete. Sini tadi di Selangor kan. Okey. Ni cara pertama adalah target negeri, tempat tu Selangor. And then bagai detail tak sifar ABS. Kedua, katakanlah Yasin nak kecilkan lagi skop ataupun Yasin tak mau guna sifar ABS, Yasin delete, Yasin tutup ni. Tetapi Yasin, sorry, ini cara nak buat premis kedai makan ke apa-apa kedai. Tak, kedai makan lah. Sorry, apa Yasin mengawak ni, ya Allah. Okay, macam ni, tak sifar ABS. Katakanlah ha. Okay, katakanlah Yasin ada Yasin punya premis. Yasin dapat kelas seminar Yasin buat kelas one to one online katakan, tapi kena main kat Yasin punya studio. Studio Yasin terletak dekat Alam Budi, katakanlah Yasin 10. Itu Yasin 1 miles. Yasin tak tahu macam mana tukar kilometer. Dulu dah boleh jadi kilometer, sekarang miles aduh berat. Okay, so Yasin besar kari biasa lah, tak 5 miles. So, sesiapa yang tinggal dalam kawasan Alam Budi Yasin 10 dalam lingkaran lingkungan 5 miles akan dapat iklan Yasin. So total dia banyak ni. So logik lah. So ini cara untuk buat iklan yang kita target pinpoint locationnya lah. Tapi ini dah detail lah, sebab siapa-siapa yang minat Sifu ABS yang pernah search, like, comment, share pasal Sifu ABS akan dapat iklan Yasin kalau dia masuk dalam kawasan ni. Okay. Faham, ni detail sikit lah, tapi okey lah. So dia sama je kalau kita ambil kita ambil Selangor tadi pun sama, cuma Selangor besar lah. Selangor ni sesuai kalau kita nak buat brand, kita nak jual brand. Tapi kalau kita nak bagi orang mai kedai kita, kita letaklah location macam Yasin. Kalau selalu untuk tadika Yasin, tadika wah kan, tadika masih tadika kalau Yasin buat gini, Yasin skill terbesar 3 ke 4. Sebab sini ada 2-3 gigi tadika, ada 3 gigi tadika kat kawasan dalam ni. So nak jimat, Yasin besarkan. Then sini si target lah, letak parent ke apa ke semua. Macam tu lah, tak ada. Okay. Tu kedua, kalau kita guna ni lah. Kalau kita guna location dan guna place, sorry. Kalau yang ketiga adalah general. General ni yang paling orang susah sikit. Bawa-bawa ni, Yasin jual karuman ni. Saya tak mango je. Interest in mango. Okey lah, mak ramai suka buah pelam. Tapi tak silapnya, sebab mungkin orang tak tahu harum mana itu mahal. Bila sebab mango, mungkin siapa yang like pasal buah pelam salah ke pelam siam ke apa, dia pun dapat juga iklan ni. Bila tanya, oi awak mahal sangat. So mungkin dari sini general kita nak kena kecilkan, sebab kita tahu harum mana mungkin mahal. So kita kena selitkan dengan orang yang kita kena narrowkan audien tu, mesti seorang yang macam mana, harum manis siapa lah. Kita tak ada public figure yang apa ni lah. Okay, katakanlah kita ambil Kevin, tak ada tak public figure. Okay, macam mana ayat yang sesuai nak buat ni lah. Okey, katakanlah ni cerita just. Katakanlah tiba-tiba Datuk Fazilah Kamsah ada post pasal harum manis. Okay, Fazilah Kamsah, dia ada post pasal harum manis.
So cara kita nak ambil audience yang dia pernah post, contohnya dia post semua teruk dia post kata ni siapa nak beli rumah ni, ataupun dia ada cerita pasal kelebihan rumah ni ke apa, ataupun siapa-siapa yang bercerita, tapi dia tu padahal Dato' Kelegamsa bukan niche pun rumah ni, tapi said, pada waktu tu dia ada cerita pasal rumah ni, pasal durian ke, pasal produk apa-apa ni, kita letak nama dia Nero Audin yang cerita pasal yang interest apa seminggu. Basically siapa yang like atau komen react dengan page Dato' Haji, Dato' Dr. Haji Muhammad Fazlul Gamsah ni, mungkin kemungkinan dia berminat, dia dah tahu knowledge, dia dah tahu info pasal harum mani ni, so dia, mungkin dia akan, dia dah tahu dah why harga dia mahal ke murah ke, quality dia premium ke, grade A ke, grade A ke, semua dah clear. Faham tak? Kalau tak faham nanti kita cerita lain, sebab itulah kalau part ni saja pun dah panjang sebenarnya. So saya nak simple sebenarnya tutorial ni, nampak jadi panjang pula, tak apalah. So saya nak terangkan sebab apa letak simple bag, sebab dia personality dan dia saya pun dah study, saya dah tahu. So hampa pun kena carilah niche-niche hampa macam mana. Nanti saya akan cuba buat lagi, apapun hampa isi dekat Google Form bawah ni, ya, saya akan menjawab soalan hampa lah. Kalau ada persoalan macam mana cara interest jual baju ke, jual apa ke apa, tanya. Kalau nak lagi best, masuklah White Army. Sempat lagi. Okay, language saya suka buat Malay, English. Kedua, okay, dengan bajet RM5 ni, apa audience macam mana kita nak target? First, sebab RM5 kita manual saja, tak perlu nak ni sangat. Device, ambil smartphone saja. Yang dia nak, smartphone saja. Nak pilih Facebook dengan semua ke? Ambil semua lah. Sebab sini tak, ni sangat Instagram si tak aktif. So, saya tutup lah Instagram. Saya ambil Facebook saja. Yang lain ni saya tutup. Sebab tak function pun. This feed video, right column. Right column. Ada ke right column kalau pakai mobile only? Boleh. Tu. Pakai face. Right column. Video feed. Boleh lah video feed. Tapi orang tak komen sangat kalau video feed. Okay, problem video feed ni boleh jadi orang tak komen, tapi ada yang menjadi. Macam mana nak try tak? Tak apa, kita try dulu video feed dengan news feed. Video feed dia masuk dalam watch lah. Ni kat kawasan dia ni. Ni video feed masuk kat sini. Kalau news feed masuk kat home number tu, ha, tu kan ni sini news feed. Okay, so kita ni biar. Okay, ni soal dia kita kecil. Kita tulis ni. Ingat lah, kena tulis lah. Ni reset kalau ni Abang Bas Seafood ABS. Saya pernah buat Seafood ABS. Kedua, ini part paling crucial lah. Saya namakan video sebab saya nak buat video dia. Dan sebab saya tak tak Instagram, so tak tak. Kalau menang tak pun tak ada salah. And then Yasin akan create as itu tak boleh. Sebab sini ni just nak tunjuk kepada apa. Yuk tekan add media ni, ambil video. Sebab sini ada video. Okay, dan okay, video dah settle. And then okay, ini apa? Okay, dalam bagian ads ni paling penting adalah grafik apa yang berguna. Video ke gambar? Satu. Kedua, copywriting apa? Panjang ke pendek? Dua. Dan ketiga, CTA button. Okay, tiga benda ni agak penting waktu dalam ni lah. Dan yang tadi technical, ni bahagian technical, tak ada masalah. Ini bahagian kreatif. Kreatif ni yang problem. So tak semua orang sama. Part ni yang kelebihan. Kalau pun nak belajar copywriting, kalau tak selesai pun boleh buka Akif Azizan dengan Uncle Tiger. Depa tu ada banyak buat kelas online pasal copywriting itu. Banyak free depa buat lately ni. So try pergi follow. Alright. So okay, copywriting nak panjang ke pendek Yasin? Yasin dia tak rajin baca dan Yasin kurang, tak pandai sangat pun nak buat copywriting. So Yasin punya style macam ni je. Yes.
Okey. Kat sini apa kita nak letak? Ni quotation kita. Nak letak learn more ke shop now ke apa? Boleh learn more pun boleh. Tak mau letak pun boleh. Tapi Yasminnya mentor, Sipu Isin cakap, Sipu Man dia cakap, try buat satu no button, satu dengan learn more ke apa-apa. Sebab apa beza dia punya reaction orang. Kadang-kadang ada orang suka baca kat sini. Okay, contohnya sila klik link, link ini untuk info. Contoh www.bestfitandrog.com. Okay, ada yang suka tekan kat sini. Okay, dia tak ada button kat sini. Ada yang suka tekan kat sini, tetapi ada juga yang suka tekan dekat sini. Pembahasan nanti. Okay, Yasin tak letak dalam copywriting. Yasin letak kat sini. So Yasin kata sila klik, klik dan jadi lanjut scroll bawah. Dan lemu Yasin tu, Yasin bawa ke website Yasin lah. Tu contoh, itu contoh. Faham tak? Faham tak cara nak guna CTA ni? Kalau tak mau letak pun boleh, kalau letak pun boleh, tak ada masalah. Yasin tak mau kata apa kena letak pun tak letak, tapi sebab benda ni Yasin contoh lah dia punya cara-cara dia. So hampa boleh pilih sama ada tak mau letak, nak letak boleh, tak ada masalah. Yasin sekarang suka tau, Yasin panggil sekarang dah tak letak lah, tak tahu sebab apa. Sebab Yasin nak bagi orang baca kat copywriting Yasin. Okay, so kalau kita tak letak ni, so copywriting kita kena power lah kot. Boleh tak? So Yasin tak apa, ni lah tak tahu cara berapa, cara buat FC. Ya, ni tak lepas kalau tak ABS ni, cara buat iklan. Sebab Facebook, kalau berkaitan Facebook dia, FB ke apa, memang tak akan lepas. Dia tak akan bagi lepas. So saya kena buat ni cara buat iklan. Ya, murah, mudah dan berkesan. Ayat dia boleh klik, boleh lihat, boleh lihat seperti di komen, boleh lihat seperti, boleh lihat video di komen di bawah. Okay, macam tu je. Semoga bermanfaat. Okay, bila buat iklan jangan letak hashtag. Sebab kalau takut bila letak buat hashtag, kalau hashtag kita tu unik tak apa. Contohnya Yasin Ambon, Yasin Ambon ni unik sebab Yasin seorang je pakai. Tapi kalau Yasin tak digital marketing, berapa ramai orang kat luar dalam dunia ni pakai digital marketing. So tak boleh letak bila buat iklan. Dan satu kita yang letak, sebab setiap klik yang berlaku dalam ads akan dikira. So kalau kita letak Yasin Amro di, contohnya Yasin tak, Yasin Amro digital marketing, konon-konon lah Sifu, Sifu marketing, tak tahu lah. Setiap ni dia kena link klik, link klik, link klik. Dengan orang klik ni satu, lepas tu orang, kalau kita ada button tadi, ada button ni satu, kan dah banyak dah. Kan banyak kan. Oh alah, tak nak, tak mau button. Mau button. Yalah, cik tak mau button. Dia dah lekat lah pula. Tak apalah, biar lah. Tak, saya kena buat balik. Saya nak refresh balik ni.
refresh. Dia dah lekat. Tu saya tak mau buat button ni. Sebab ni dia jadi link ni. Tapi saya tak tahu button. Tadi sudah video. Jangan lupa dah. Lupa nak copy. Copy paste. Baik. Alamak. Jadi macam ni lah pula. Haa ni sedap bel. Dia dah jadi yang baru ni. Jadi kecil lagi ya. Pelik. Masih dah buat 1080. Okey, apa button? Okey. Cara ni dah. Buat iklan. Sini tak boleh letak di Facebook pun memang tak lepas rasanya kalau ada perkataan Facebook. Sekali lagi. Yang murah. Berkesan. Apa video video ni sebenarnya percuma kot. Cuma apa janganlah sikit kan. Ya bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan share kepada kawan-kawan anda. Ingat tu, janganlah sikit ads. Video ni dah free kot. Okay, macam tu je. Dia, kalau tanya sini adalah best ke tak, jangan tanya benda ni masing-masing. Ha, ni cara Yasin. Adakah ini best? Tak juga. So apa kategori ni, tak ada, tak ada rating ni. Just nak buat untuk tutorial ni saja. So tekan publish. SSD. Tak skip lah. Dah ya. So settle lah. So video ni in review. So kena tunggulah beberapa minit lagi ataupun jam. So kalau tanya si berapa lama ABS akan proof, paling cepat 5 minit, paling lama 2 hari.
So itu saja kot video dia untuk tutorial daripada Sim. Semoga hampa dapat lah kot, hampa faham apa yang maksud Sim nak sampaikan. So video ni pun panjang, pada muka. So hampa tengok lah, telan lah habis-habis. So basically video ni hampa faham dari awal sampai habis macam mana. Basically ni ada cara mudah untuk buat IBS dengan menggunakan campaign engagement. Sebab apa Sim suruh guna engagement? Sebab dia senang orang nak like, comment dan share, senang orang nak sebab dia main dalam Facebook dia, so dia akan keluar dia murah. Tetapi ingat, walaupun Yasin kata senang orang like, comment dan share, semua ni bergantung kepada hampa punya target. First yang bahagian dua, yang bahagian adset tu, setting apa tu. Ya Allah, hidung ni kena cabut cuci ya. Kedua bahagian kreatif. Kreatif ni paling crucial lah, copywriting dengan video ataupun gambar apa, macam mana nak tarik. Yang tu Yasin akan cerita panjang lagi dalam next video ni. Yasin just tunjuk contoh cara Yasin buat ABS. Bukan cara betul, sebab banyak kat luar sana banyak orang share, dan ini cara Yasin buat ABS yang mudah, murah dan berkesan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen dan share video ini daripada kepada semua orang yang nak belajar pasal ABS khususnya. Itu saja dari Yasin. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.